Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berkaitan dengan uh, saman sivil Yusuf Rotter terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Antara persoalan yang kita boleh bincangkan adalah sama ada kes ini adalah benar-benar benar-benar kes uh, jenayah seksual ataupun hanya sekadar serangan yang bermotifkan kepada politik. Itu perkara yang besar yang boleh dibincangkan. Tapi sebelum itu, kita nak beritahu tentang kronologi peristiwa apa yang sebenarnya berlaku dalam kes Yusuf Rotter ni. Baik kes ini didakwa berlaku pada tahun 2018 atau lebih tepat pada 2 Oktober 2018 apabila Yusuf Rotter mendakwa beliau telah diserang secara seksual oleh Datuk Ibrahim di kediaman beliau di Segambut lah kemudian pada tahun 2019 Uh, Yusuf Rotter telah membuat satu laporan polis berkenaan dengan uh, serangan tersebut dan pada November 2019 juga Yusuf Otter telah membuat satu akuan uh, bersumpah iaitu statutory declaration ataupun SD uh, berkenaan dengan serangan tersebutlah. Kemudian pada uh, 14 Januari 2020 peguam negara pada ketika itu iaitu uh, Tommy Thomas telah mengeluarkan satu kenyataan bahawa tidak ada pendakwaan akan dibuat uh, terhadap Datuk Anwar Ibrahim uh, berkenaan dengan kes berkenaan uh, kes tersebut. Antara alasan utama yang dibuat uh, oleh uh, peguam negara adalah pertama sekali iaitu kekurangan uh, bukti sokongan, kedua tiada sokongan forensik ketiga versi dan juga kronologi yang tidak konsisten yang diceritakan oleh Yusuf Rotter dan yang keempat ke ketiadaan uh, saksi bebas hanya sekadar dakwaan daripada uh, Yusuf Rotter semata-mata okey kemudian akhir sekali pada Julai 2021 uh, Yusuf Rotter telah memfailkan satu uh, saman sivil terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim dan perbicaraan untuk kes ini dijangka bermula pada 16 Jun 2025. Baik, um, satu lagi ialah kenapa saman sivil kan? Sedangkan kes ini adalah kes satu kes jenayah. Serangan seksual ni ia kes jenayah. Tetapi kenapa Yusuf Rotel memfailkan satu saman sivil terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim? Pertama sekali, mengikut perundangan Malaysia, kes jenayah ni dia mesti memerlukan satu beban bukti yang uh, yang besar. Iaitu yang disebut sebagai beyond reasonable doubt. Iaitu beban bukti yang lebih tinggi berbanding dengan kes sivil. Beban bukti, sedangkan kes sivil ni dia tak perlukan beban bukti yang tinggi. Beban bukti yang lebih rendah berbanding dengan kes jenayah yang mana hanya perlu membuktikan on the balance of probabilities iaitu kebarangkalian yang melebihi daripada 50% untuk dibuktikan sebagai bersalah. Kemudiannya uh, kes sivil ini juga dia tidak ada hukuman penjara. Saman sivil hanya akan diberikan pampasan kepada yang menang dalam uh, kes ini. Kalau Yusuf Rata saman uh, Datuk Yusuf Rahim dan beliau menang hanya pampasan yang boleh boleh diberikan. Sebab itu dalam tuntutan saman sivil uh, Yusuf ni Uh, beliau ada kemukakan beberapa permintaan antaranya adalah pertama Yusuf Roter memohon supaya mahkamah mengisytiharkan bahawa Datuk Seri Ahmad Ibrahim telah melakukan serangan seksual iaitu ataupun pencerobohan terhadap seksual uh, terhadap dirinya uh, yang kedua RM180 bagi ses setiap sesi terapi yang uh, beliau hadiri uh, akibat daripada tekanan mental yang beliau hadapi dan uh, ganti rugi teladan kos mahkamah faedah 500 tahun ke atas sebarang kemungkinan jumlah penghakiman dan juga pelbagai kos ataupun ganti rugi yang lain. Antara itulah yang dituntut oleh Yusuf Rata terhadap Datuk Sunan Ibrahim. Tidak ada hukuman uh, penjara kalau disabitkan bersalah. Selain itu juga uh, kes sama sivil terhadap pelaku jenayah seksual ni dia bukan benda baru. perkara ni pernah berlaku di luar negara. Antaranya ialah kes orang pelakon Hollywood uh, Bill Cosby. Apabila mangsa gagal membuktikan dalam kes jenayah tapi dalam kes Bill Cosby ni mangsa menang dalam kes uh, sama sivil terhadap beliau eh. Um antara persoalan yang paling besar sekali betul ke jenayah ini yang betul-betul jenayah seksual ataupun hanya sekadar, sekadar uh, serangan yang bermotifkan politik untuk menjatuhkan Datuk Seri Anwar Ibrahim, menjahanamkan karier uh, politik Datuk Seri Anwar Ibrahim. Baik kita tengok kepada sejarah serangan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Pertama sekali, secara konsisten apa yang berlaku terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim sejak 1998, isu yang sering dipalitkan kepada beliau adalah berkenaan isu seksual dan juga moral. Nama-nama seperti uh, Azizan Abu Bakar, Sukma Sasmitan, Majda, Saiful Bukhari dan hari ini Yusuf Rotter ni sering kali dikaitkan dengan isu seksual. Uh, sepanjang pelibatan Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam arena politik tanah air ni tidak ada isu yang beliau terpalit dengan penyelewengan tak ada saham yang beliau ambil, tak ada duit yang beliau curi hanya isu seksual dan moral sahaja yang konsisten dipalitkan kepada Datuk Seri Anwar sejak daripada 1998 dia seolah-olah dilihat sebagai satu kesinambungan kepada satu siri karakter of assassination nak menghapuskan karakter Datuk Sri Anwar Ibrahim yang kedua ialah, bila kita lihat uh, tentang uh, dakwaan Yusuf Rotter ni ada satu tempoh kesenjangan masa yang sangat panjang diambil oleh uh, Yusuf Rotter dalam kes ni bayangkan ya, eh, kes berlaku pada tahun 2018 kemudian uh, 2019 baru buat laporan polis, baru buat akuan bersumpah jadi tempoh masa hampir setahun itu dibuat Uh, dibuat buat laporan polis setelah berlaku kes Oktober 2018 kemudian November ataupun Disember 2019 barulah ada akuan bersumpah adanya laporan polis kan kemudian uh, kes eh uh, <coughs> saman sivil ini juga eh uh, peguam negara tolak pendawaan terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim ni pada Januari 2020 kan Januari 2020 tapi saman sivil ini difailkan pada Julai 2021. Lebih setahun. Satu tempoh yang masa yang sangat-sangat panjang. Kenapa? Kita kita boleh persoalkan. Kenapa ambil satu tempoh yang panjang sangat sampai daripada Januari 2020 bila dia tolak uh, pendakwaan terhadap Datuk Sinai Ibrahim. Tommy Thomas pada masa itu tolak. Ambil masa setahun lebih. Julai 2021. Barulah saman sivil itu dibuat terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ini satu kesenjangan masa yang sangat-sangat panjang dibuat oleh Datuk oleh Yusuf Rotter terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim. Okey, tapi apa kesan dia dekat PMX, dekat Datuk Seri Anwar Ibrahim? Memang ada kesan. Inilah yang nak cuba yang dibuat oleh mereka ini iaitu character of assassination, pembunuhan karakter ini. Kesannya adalah satu, mahkamah merekodkan bahawa ada kemungkinan bahawa serangan seksual itu berlaku. Katalah menang Safal apa sorry, uh, Yusuf Rotter menang sama sibeh terhadap Anwar Ibrahim. Maka rekod dekat mahkamah bahawa serangan itu berlaku. Faham tak? Uh, inilah yang akan memberikan justifikasi moral dan juga credibility kepada dakwaan uh, Yusuf Rotter uh, tersebut. Uh, keduanya ialah reputasi Datuk Seri Anwar Ibrahim terjejas Memang kata Jejas, walaupun tak ada sabitan jenayah Tidak tidak ada uh, dibawa ke, uh, ke penjara dan sebagainya Tetapi rakyat dan juga lawan politik akan menggunakan uh, keputusan ini Sebagai modal politik mereka untuk menyerang Datuk Seri Anwar Ibrahim Sebab itu dalam uh, permintaan daripada Yusuf Rotor dalam sama sivil dia ialah Dia mahukan mahkamah merekodkan bahawa Uh, Datuk Seri Anwar Ibrahim pernah melakukan perkara tersebut. Ya, yeah? persepsi umum ini ini boleh jadi sangat-sangat uh, negatiflah. Lebih-lebih lagi ini bukan kali pertama Datuk Seri Anwar Ibrahim berdepan dengan tuduhan berkait isu uh, seksual ini, ya. Yeah? Uh, seperti mana juga dengan dalam kes uh, Liwat, walaupun sudah diberikan pengampunan penuh oleh Lembaga Pengampunan, tapi kesan sampai ke hari ini orang masih lagi bercakap soal itu itulah yang akan berlaku kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim sekiranya saman sivil Yusuf Rotter ini dibenarkan dan diberikan kemenangan kepada uh, Yusuf Rotter ini memang bahaya dia Gabungan kerajaan juga mungkin akan bergolak, terutama jika ada pemimpin dalam PH atau BN yang merasakan Anwar tidak mampu lagi menjadi perdana menteri, mungkin akan ada desakan supaya Datuk Seri Anwar Ibrahim berundur. Kenapa kesan image kepada Datuk Seri Anwar dan juga kerajaan itu uh, sudah tercalar akibat daripada keputusan mahkamah uh, itu yang, yang mereka mahukan. So secara bahasa mudahnya, ringkasannya adalah kesan dari sudut undang-undang Dato' Seri Anwar Ibrahim akan bayar pampasan tapi tidak ada hukuman penjara boleh teruskan kehidupan seperti biasa kesan kepada politik reputasi of course akan hancur uh, dan itu uh, modal ini dia akan dijadikan uh, satu senjata yang kuat untuk pembangkang mainkan menjelang PRU yang ke-16 dan dari sudut kerajaan pula akan ada tekanan daripada dalaman mungkin akan ada desakan daripada parti-parti dalam kerajaan perpaduan uh, supaya Datuk Seri Anwar Ibrahim meletakkan jawatan dan akhir sekali uh, persepsi rakyat hilang kepercayaan terutamanya pengundi muda dan juga pengundi atas pagar rakyat akan menilai bahawa Perdana Menteri ini pernah melakukan satu kesilapan ataupun satu jenayah seksual terhadap orang lain ini uh, kesan yang akan berlaku sekiranya mahkamah uh, menyatukan menyatakan bahawa saman sivil itu dibenarkan Datuk Seri Anwar kena bayar pampasan. Eh. Okay. Itu saja daripada saya, insyaallah mudah-mudahan uh, perkongsian ini memberikan manfaat. Kalau tidak ada halangan, daripada tuan-tuan minta tolong subscribe channel ini dan like serta komen dalam video ni. Terima kasih banyak-banyak.